Hai guys, okay, Ratu dah sampai. You all, Kak Teja akan unboxing Ratu. Mula-mula kita akan, yang ni adalah hair conditioner, yang ni adalah hair shampoo. Kak Teja akan unboxing hair shampoo dulu. Jadi kita buka you all. Tak tahu tak? Sebelum ni Kak Teja guna yang sampel tu. Berebut-rebut dengan cik suami. Siap cik suami asyik tanya, banyak kali tanya, bila nak sampai yang botol sebenarnya ni, dah nak habis dah ni, berebut. So hari ni dah sampai, so kita boleh mandi nanti, mandi basahkan rambut, bersih-bersihkan rambut dan guna keduanya. Okay, lepas ni dah shampoo rambut nanti, pakailah hair conditioner ni. Okay, now kita buka box dalam dia. Wow, cantiknya. Nampak tak dia punya packaging dalam dia? Apa ni, cantik sangat. Kita tengok dalam dia. Lawa kan? Dalamnya macam tak nak buang je kotak ni. Teng-tereng. Wow. See? Lawannya. Lawa sangat-sangat excited, babe. Excited. Inilah Ratu. Kotak dia je dah cantik. Botolnya sedang-sedang. Tengok dalam dia. Ya Allah. Ini leader I yang design je. Nama dia Nana. Cantik gila. Tak nak buang kotak ni. Rasa nak simpan. Kita nak promo Ratu, bukan nak promo kotak. Tapi itulah, kotak cantik sangat. Alright, inilah hair shampoo yang korang guna nanti. Korang akan rasa segar, kepala dingin, dek. Dingin kalau tengah-tengah pening kepala tu, lepas shampoo, segar. Fresh gila. Lepas tu, pakailah conditioner. Hair conditioner dia. Hair conditioner dia ni pula akan melembutkan kulit kepala korang. Melembutkan rambut korang. Dan yang mana kusut masai tu, macam ada hantu Kak Limah tu, akan straight, lurus, cantik. See? Nampak? Lawa betul lah botol ni. Cute sangat. Pegang pun sedap je. Nak picit pun mudah. Korang kalau nak Ratu hari ni, ataupun bila-bila, Kak Teja, sedapnya bawa dia buka pun dah bau. Ya Allah. Bestnya. Kak Teja nak beritahu dia tadi lagi. Ya Allah. Kalau beli Ratu, satu set ni RM138. Kak Teja, ya Allah cantiknya kotak ni. Kak Teja nak bagi free gift. Itulah dia. Beli dua ni, satu set RM138. Inilah dia free giftnya. Best kan? Dah beli Ratu dapat free gift lah tu. Kat belakang tu nampak tak? Feminine herbal wash. Yang tu pun ada. Tara. Okay, hubungi Kak Teja. Okay. Tak sabarnya nak mandi malam ni. Tak payah malam. Sekarang pun boleh mandi. Basah rambut gitu. Bersih-bersihkan kepala. Okay, bye guys. Tak payah malam. Sekarang